马来西亚社会保险机构举办社会协同大会，各个机构于吉隆坡皇家朱兰酒店集结。Program Sosial Sinergi sebenarnya diadakan untuk memastikan bahawa sebuah ekosistem social protection dapat diadakan di negara kita dan kita juga nak pastikan bahawa satu perlindungan sosial ekonomi yang lebih komprehensif dapat disediakan merentasi agensi di negara kita. Hari ini yang berada di dalam Dewan ini adalah insan-insan yang terpilih. Insan-insan yang benar-benar terpahat di sanubari, setiap hari ingin membantu mereka yang memerlukan. Dengan adanya platform Sosial Sinergi, di bawah satu bumbung ataupun satu platform untuk kita melihat bagaimana boleh kita membantu setiap insan yang memerlukan. 慈济神龙分会自2020年与社会保险机构合作，携手照亮有需要的角落。此次社会协同大会再度荣获积极响应机构奖。Yayasan Budi Suci merupakan yayasan yang sangat proaktif dan sangat committed dalam melaksanakan tugasan. Daripada segi penyaluran, kolaborasi dan apa-apa tindakan yang dilaksanakan memang sangat-sangat komprehensif. 在 SOSO 里面啊，不没有资格去申请 SOSO 的那些资源的话 ，SOSO 就会把他个案转介给慈济，希望慈济可以在这个家庭做一些评估啊，然后给一些协助啦。所以志工每次接到个案的时候，志工会都会在一个星期里面就马上行动去做家访啊。好像上次所说了，拔苦娱乐嘛，我们就是很快的去希望可以帮助到他们，就是分秒不空过的去帮助所需要的人。慈善是慈济的根，志工用行动走入苦难暗角，让爱与希望在每一个角落绽放。麦大爱刘金星带回答吉隆坡报道。